Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Apa khabar pelajar sekalian? Cikgu harap semua berada dalam keadaan sihat dan ceria. Hari ini, kita masih lagi bersama dengan saya, Cikgu Siti Nazirah binti Sahad dalam mata pelajaran Sains Sukan Tingkatan 6 bagi topik dalam semester 3. Tajuk menarik yang akan kita pelajari hari ini adalah penilaian kecederaan yang berada di dalam topik pengurusan dan kecederaan sukan. Cikgu percaya semua pelajar pasti bersemangat untuk menerokai tajuk ini bersama-sama cikgu. Sebelum kita teruskan dengan pembelajaran kita pada hari ini, pelajar-pelajar boleh menyediakan peralatan seperti buku nota, alat tulis dan buku rujukan sekiranya ada. Sekiranya pelajar telah bersedia, ayuh kita mulakan penerokaan. Pada episod kali ini, kita bersama-sama akan berusaha untuk mencapai pengetahuan dan kefahaman mengenai menyatakan tanda dan gejala berdasarkan kecederaan atlet, memerihalkan kaedah tinjauan awal penilaian kecederaan pada atlet DRABC, memerihalkan kaedah tinjauan awal penilaian kecederaan pada atlet TOTAPS, menyatakan punca atlet tidak sedarkan diri semasa bersukan disebabkan oleh kecederaan kepala, renjatan, strok haba, hipoglisemia, lemas dan keracunan. Pelajar-pelajar sekalian, bayangkan anda merupakan seorang pembantu perubatan dan salah seorang atlet di dalam padang didapati rebah dan tidak sedarkan diri secara tiba-tiba. Keadaan atlet tersebut dipanggil pengsan. Apakah itu pengsan? Pengsan merupakan keadaan tidak sedarkan diri yang berlaku secara tiba-tiba dalam tempoh yang singkat, iaitu dalam masa sesaat hingga 3 minit. Kebiasaannya, pengsan berhubung kait dengan aliran darah yang tidak mencukupi untuk sampai ke otak buat seketika. Pengsan boleh disebabkan oleh beberapa punca seperti tekanan emosi, pengumpulan darah di kaki akibat perubahan mendadak posisi badan, kepanasan melampau, dehidrasi atau keletihan. Pengsan juga boleh berlaku berikutan episod batuk yang kuat dan panjang yang menyebabkan terjadinya perubahan mendadak pada tekanan darah terutama dalam kalangan kaum lelaki. Walau bagaimanapun, pengsan juga boleh disebabkan oleh kewujudan penyakit seperti penurunan tekanan darah secara tiba-tiba, anemia, degupan jantung, serangan penyakit di otak atau migraine. Pelajar-pelajar yang dikasihi sekalian, antara kecederaan lain yang kerap berlaku semasa bersukan adalah sprain. Sprain merupakan kecederaan pada ligamen. Ligamen adalah tisu yang menghubungkan tulang ke tulang. Kecederaan ini kerap berlaku di bahagian lutut dan buku lali. Sprain boleh berlaku disebabkan oleh terjatuh dan impak kepada bahagian kecederaan, pelanggaran antara objek bergerak atau tidak bergerak kepada bahagian kecederaan atau pendaratan selepas melakukan lompatan. Sprain dibahagikan kepada 3 peringkat. Semasa di peringkat pertama, atlet akan berasa sakit ringan semasa melakukan regangan di bahagian-bahagian kecederaan tetapi masih berupaya melakukan aktiviti sukan. Semasa di peringkat kedua, akan berlaku koyakan pada fiber otot. Mangsa akan berasa sakit dan berlaku bengkak di bahagian kecederaan. Atlet kebiasaannya tidak akan mampu menjalani latihan atau bersukan tetapi ligamen masih boleh berfungsi. Semasa di peringkat ketiga, ligamen akan putus sepenuhnya. Semasa ligamen putus, kebiasaannya atlet akan mendengar bunyi pop dan diikuti dengan kesakitannya yang amat sangat.
atlet tidak akan berupaya meneruskan aktiviti sukan dan mengalami kesukaran untuk berdiri atau berjalan bergantung kepada bahagian kecederaan, dan bahagian kecederaan tersebut akan mengalami bengkak yang serius. Gejala dan tanda yang hadir bagi kecederaan sprain seperti kesakitan, lebam, keradangan, bengkak, ketidakupayaan menggerakkan anggota badan, rasa longgar pada bahagian sendi atau kelenturan sendi berlebihan. Kecederaan yang sering menimpa atlet dan biasa didengari adalah seperti anterior cruciate ligament atau ACL di bahagian lutut. Kebanyakan kecederaan ACL bukan disebabkan oleh bersukan atau bersenam sahaja, tetapi berlaku juga kerana pergerakan secara mengejut yang ekstrim pada bahagian sendi lutut seperti menyahut panggilan daripada belakang dan individu memusingkan kepala dan badan tetapi kaki masih kekal menghadap hadapan di tempat yang sama dan menyebabkan kecederaan pada ligamen lututnya. Kecederaan lain yang sering juga menimpa para atlet adalah strain. Strain merupakan kecederaan pada bahagian otot atau tendon. Tendon adalah tisu yang menghubungkan tulang dengan otot. Kecederaan strain kebiasaannya disebabkan oleh penggunaan beban yang berlebihan pada otot semasa berlatih. Berlatih dalam keadaan tidak cukup rehat atau berlatih dengan mengaplikasikan teknik yang salah. Gejala dan tanda bagi kecederaan adalah seperti hilang keupayaan untuk menggerakkan anggota yang mengalami kecederaan, mengalami kekejangan atau sakit dan lebam pada bahagian kecederaan. Lebam pada bahagian kecederaan kadangkala boleh kelihatan selepas beberapa hari berlaku kecederaan strain. Selain kecederaan pada otot, tendon dan ligamen, terdapat juga kecederaan lain yang sering berlaku di dalam sukan, terutamanya bagi sukan-sukan yang bersifat agresif atau sukan yang melibatkan aksesori dan peralatan. Berikut merupakan jenis kecederaan lain dalam sukan. Luka, melepuh, melecet, dislokasi, retak atau kepatahan tulang dan konkusi. Pelajar-pelajar yang dikasihi sekalian, pengetahuan asas dalam kaedah tinjauan awal penilaian kecederaan wajib dipelajari bagi setiap individu yang terlibat dalam kegiatan atau aktiviti sukan. Sekiranya bahagian penganjuran dan pelaksanaan kegiatan atau aktiviti sukan tersebut tidak mempunyai pegawai atau pembantu perubatan, adalah menjadi tanggungjawab individu yang mempunyai pengetahuan tinjauan awal bagi penilaian kecederaan untuk membantu sebelum menunggu ketibaan pegawai atau pembantu perubatan. Kaedah tinjauan awal penilaian kecederaan pertama ialah D, R, A, B dan C. D merujuk kepada danger atau bahaya. R merujuk kepada respons atau tindak balas. A merujuk kepada airways atau saluran pernafasan. B merujuk kepada breathing atau pernafasan. Manakala C merujuk kepada circulation atau peredaran darah. D ataupun danger merupakan perbuatan yang memerlukan penilai melakukan pemeriksaan di bahagian sekitar mangsa berada dalam keadaan selamat seperti tiada objek-objek berbahaya berada berdekatan. Sekiranya mangsa berada dalam keadaan sedar dan boleh berjalan, bawa mangsa ke tempat yang redup sekiranya kejadian kecederaan berlaku di bahagian yang panas terik. Andainya mangsa pengsan dan tidak sedarkan diri akibat pada kecederaan pada kepala atau leher, jangan alihkan mangsa. Minta bantuan dan tunggu ketibaan pegawai atau pembantu perubatan untuk membawa mangsa ke hospital. A
reply ataupun respon merupakan perbuatan yang memerlukan penilai memeriksa keadaan mangsa dalam keadaan sedar atau tidak sedarkan diri dengan menepuk bahu mangsa dengan lembut. Andainya mangsa dalam keadaan sedar, cuba berinteraksi dengan menanyakan soalan ringkas seperti nama atau keadaan diri mangsa. Sekiranya mangsa tidak sedarkan diri, iringkan badan mangsa dan letakkan mangsa dalam kedudukan pemulihan. Bantu mangsa dengan membuka mulut mangsa bagi memberi ruang pernafasan yang lancar. Minta bantuan dan tunggu ketibaan pegawai atau pembantu perubatan untuk membawa mangsa ke hospital. A ataupun airways merupakan perbuatan yang memerlukan penilai melakukan pemeriksaan pada saluran pernafasan mangsa terutama di bahagian mulut. Pastikan tiada sebarang objek di dalam mulut mangsa yang menghalang pernafasan mangsa seperti kedudukan lidah yang menutup laluan pernafasan atau gigi palsu yang tertanggal. Keluarkan objek yang boleh menyebabkan saluran pernafasan terhalang dan pastikan saluran pernafasan mangsa dalam keadaan terbuka. B ataupun breathing memerlukan penilai memeriksa pernafasan mangsa. Pemeriksaan boleh dilakukan dengan melihat pergerakan turun naik dada dan bunyi semasa mangsa bernafas. Sekiranya mangsa bernafas dengan baik, pastikan mangsa berada dalam kedudukan stabil atau letak mangsa dalam kedudukan pemulihan. Sekiranya mangsa tidak bernafas, penilai yang mempunyai pengetahuan dalam bantuan pernafasan boleh memberikan bantuan pernafasan mulut ke mulut. C ataupun circulation memerlukan penilai memeriksa denyutan nadi mangsa. Periksa denyutan nadi mangsa pada bahagian karotid atau arteri mangsa. Sekiranya nadi berdenyut, penilai yang mempunyai pengetahuan dalam bantuan pernafasan boleh melaksanakan expired air resuscitation. Sekiranya tiada denyutan, penilai boleh melakukan bantuan pernafasan cardiopulmonary resuscitation. Pelajar-pelajar sekalian, pastikan kaedah tinjauan awal penilaian kecederaan DRABC ini dijalankan dengan betul dan mengikut turutan. Pastikan anda meminta bantuan pegawai atau pembantu perubatan sekiranya kecederaan yang berlaku boleh menyebabkan kematian. Kita pergi kepada kaedah tinjauan awal penilaian kecederaan yang kedua iaitu T, O, T, A, B dan S. T merujuk kepada talk atau bercakap. O merujuk kepada observe atau melihat keadaan. T merujuk kepada touch atau sentuh. A merujuk kepada active movement atau pergerakan aktif. P merujuk kepada passive movement atau pergerakan pasif, manakala S merujuk kepada skill atau kemahiran. T ataupun talk memerlukan penilai bercakap dengan mangsa yang mengalami kecederaan. Sekiranya mangsa boleh memberi tindak balas terhadap komunikasi, tanya soalan dalam bentuk yang ringkas bagi mengelakkan tekanan pada mangsa yang sedang mengalami kecederaan seperti punca berlaku kecederaan, bahagian kecederaan atau bahagian yang mengalami kesakitan atau bertanya tentang tahap penglihatan mangsa sama ada kabur atau jelas. Tujuan pertanyaan adalah untuk mengetahui serba sedikit latar belakang punca kecederaan mangsa dan keadaan mangsa. O ataupun observe memerlukan penilai untuk melakukan pemerhatian dengan melihat dan memeriksa bahagian yang berlaku kecederaan sama ada di bahagian kepala, kulit sama ada mempunyai lebam, bengkak atau terdapat pendarahan. Periksa suhu badan mangsa.
pernafasan dan denyutan nadi mangsa sama ada berlaku peningkatan yang mendadak atau ketara. T ataupun touch memerlukan penilai melakukan sentuhan pada bahagian kecederaan dengan perlahan dan berhati-hati. Beritahu atau maklumkan pada mangsa sekiranya mangsa sedar sebelum menyentuh dan memeriksa mangsa bagi mengelakkan mangsa terkejut dengan sentuhan tersebut. Periksa sekiranya terdapat bengkak, lebam, peningkatan suhu atau pendarahan pada bahagian kecederaan. A ataupun active movement memerlukan penilai, memberikan arahan dan meminta mangsa untuk melakukan pergerakan anggota badan mangsa pada bahagian yang mengalami kecederaan seperti tangan, kaki atau kepala. Mangsa akan melakukan pergerakan dengan sendiri secara aktif tanpa bantuan individu lain. Tujuan pergerakan ini adalah untuk mengesan tahap kecederaan mangsa dan sekiranya mangsa berasa sakit yang teramat, rujuk kepada pegawai atau pembantu perubatan dengan segera. P ataupun passive movement memerlukan penilai memberikan bantuan menggerakkan anggota badan mangsa pada bahagian yang mengalami kecederaan. Sekiranya mangsa tersebut tidak dapat menggerakkan anggotanya sendiri. Beritahu dan maklumkan kepada mangsa tersebut bahawa bantuan pergerakan akan diberikan untuk mengesan tahap kecederaan mangsa. Bantu dengan menggerakkan bahagian yang cedera secara perlahan-lahan dan berhenti sekiranya mangsa mengadu sakit pada bahagian kecederaan. Ataupun skill memerlukan penilai memberikan arahan kepada mangsa untuk melakukan pergerakan asas seperti berjalan, berlari dan melompat sambil melakukan kemahiran permainan yang mudah untuk memastikan tahap kecederaan yang dialami. Jika mangsa berasa sakit pada bahagian kecederaan, minta bantuan pegawai atau pembantu perubatan untuk membawa mangsa ke hospital bagi mendapatkan rawatan. Jika tiada tanda berlakunya kecederaan yang serius, benarkan mangsa untuk meneruskan aktiviti. Pelajar-pelajar yang dikasihi sekalian, semasa kegiatan atau aktiviti sukan, wujud situasi di mana terdapat atlet yang tidak sedarkan diri akibat daripada beberapa faktor. Pertama, atlet yang mengalami kecederaan kepala. Kecederaan kepala yang serius boleh menyebabkan tanda dan gejala seperti rasa mencucuk, kebas atau kehilangan daya pergerakan pada tangan dan kaki. Kecederaan kepala juga boleh menyebabkan mangsa mengalami sawan, muntah, hilang ingatan, kabur pandangan dan sakit atau pening kepala. Punca kecederaan kepala mungkin disebabkan oleh tumbukan, hentakan dan pukulan sama ada secara langsung atau tidak langsung. Ianya juga boleh disebabkan oleh pelanggaran semasa melakukan kegiatan dan aktiviti sukan sama ada secara sengaja atau tidak sengaja. Kesan kecederaan kepala boleh menyebabkan konkusi, fraktur atau pendarahan pada bahagian dalam kepala yang boleh menyebabkan kematian. Kedua, renjatan merupakan keadaan yang boleh membahayakan nyawa dan berlaku disebabkan oleh aliran darah yang tidak mencukupi ke seluruh badan dan organ vital seperti otak tidak mendapat oksigen yang mencukupi yang boleh menyebabkan atlet tidak sedarkan diri. Renjatan berpunca daripada kecederaan luka akibat daripada patah terbuka atau luka tertikam. Kehilangan bendalir dan darah daripada badan akan menyebabkan renjatan. Ketiga, atlet yang mengalami strok haba
Strok haba berlaku apabila suhu badan meningkat dengan mendadak daripada suhu badan normal akibat terdedah kepada cuaca panas yang berterusan semasa menjalani kegiatan atau aktiviti sukan. Keadaan ini boleh menyebabkan atlet rebah dan tidak sedarkan diri. Punca yang menyebabkan kepada strok haba ialah kekurangan air dan garam galian dalam badan dalam jumlah yang banyak disebabkan oleh dehidrasi akibat daripada cuaca panas. Suhu badan yang meningkat secara mendadak boleh menyebabkan kegagalan otak untuk berfungsi dan mengakibatkan pengsan, pitam atau sawan. Keempat, atlet yang mengalami hipoglisemia. Hipoglisemia ialah keadaan apabila paras glukosa dalam darah menjadi rendah. Perkara ini akan boleh menyebabkan atlet rebah dan tidak sedarkan diri. Namun begitu, paras gula dalam darah semasa hipoglisemia adalah berbeza mengikut individu. Hipoglisemia boleh terjadi disebabkan oleh berpuasa atau tidak mengambil makanan, melakukan kegiatan atau aktiviti sukan terlampau lama atau pengambilan insulin berlebihan. Gejala dan tanda hipoglisemia adalah seperti berpeluh dengan banyak, menggigil, pening, rasa sangat lapar, denyutan nadi menjadi cepat dan pandangan menjadi kabur. Kelima, atlet yang lemas. Lemas mudah berlaku, terutamanya dalam kalangan kanak-kanak. Punca lemas semasa bersukan adalah disebabkan oksigen yang terhalang atau tersekat daripada memasuki saluran pernafasan akibat tenggelam di dalam air atau tercekik yang boleh menyebabkan atlet tidak sedarkan diri. Lemas merupakan situasi yang perlu ditangani dengan segera kerana lemas boleh menyebabkan kerosakan otak yang kekal. Akhir sekali, atlet yang mengalami keracunan. Racun merupakan bahan yang boleh diambil dengan cara tertelan, tersedut, terserap melalui kulit atau termasuk melalui mata. Punca atlet tidak sedarkan diri kerana keracunan adalah kerana racun yang masuk ke dalam tubuh badan akan bertindak dengan mengalir ke saluran darah dan dibawa dengan cepat ke seluruh organ di dalam tubuh badan yang boleh menyebabkan kegagalan fungsi organ. Keracunan boleh dibahagikan kepada dua, iaitu keracunan disebabkan oleh pengambilan makanan dan keracunan disebabkan oleh pengambilan ubatan berlebihan atau dadah. Keracunan makanan akan menyebabkan atlet merasa loya, muntah, cirit-birit dan mengalami kehilangan air yang banyak dari tubuh badan, mengalami renjatan dan akhir sekali boleh mengakibatkan pengsan. Manakala keracunan disebabkan pengambilan ubatan berlebihan atau dadah adalah bergantung kepada jenis ubatan dan dadah dan contoh tanda dan gejalanya ialah loya, muntah, pening atau halusinasi yang boleh menyebabkan atlet tidak sedarkan diri. Baiklah pelajar-pelajar, mari kita uji minda mengenai sesi pembelajaran hari ini. Soalan pertama. Nyatakan kecederaan yang sering berlaku pada bahagian otot dan tendon. Bagus. Jawapannya ialah strain. Soalan kedua. Huraikan tiga peringkat kecederaan sprain. Tahniah pelajar-pelajar. Cikgu yakin semua dapat menghuraikan peringkat kecederaan ini dengan baik. Mari kita semak. Jawapannya ialah semasa di peringkat pertama, atlet akan berasa sakit ringan semasa melakukan regangan di bahagian-bahagian kecederaan tetapi masih berupaya melakukan aktiviti sukan. Semasa di peringkat kedua, akan berlaku koyakan pada fiber otot.
mangsa akan berasa sakit dan berlaku bengkak di bahagian kecederaan. Atlet kebiasaannya tidak akan mampu menjalani latihan atau bersukan, tetapi ligamen masih boleh berfungsi. Semasa di peringkat ketiga, ligamen akan putus sepenuhnya. Semasa ligamen putus, kebiasaannya atlet akan mendengar bunyi pop dan diikuti dengan kesakitan yang amat sangat. Atlet tidak akan berupaya meneruskan aktiviti sukan dan mengalami kesukaran untuk berdiri atau berjalan bergantung kepada bahagian kecederaan, dan bahagian kecederaan tersebut akan mengalami bengkak yang serius. Baiklah pelajar, kita imbas semula apa yang kita pelajari pada episod kali ini. Pertama, kita belajar mengenai tanda dan gejala berdasarkan kecederaan atlet. Kedua, kita menerokai kaedah tinjauan awal penilaian kecederaan, DRABC. Ketiga, kita belajar mengenai kaedah tinjauan awal penilaian kecederaan, TOTAPS. Akhir sekali, kita mempelajari punca atlet tidak sedarkan diri semasa bersukan. Sekian daripada saya kali ini. Diharapkan ilmu ini bermanfaat kepada para pelajar untuk pembelajaran dan kehidupan. Semoga kita berjumpa lagi di episod seterusnya. Sekian, terima kasih.